Hai, Assalamualaikum. Jumpa lagi dengan channel YouTube Kak Siti Home Kitchen. Kali ni Kak Siti nak kongsikan iaitu resipi berasaskan sotong, iaitu gulai lemak sotong style Kak Siti. Nak tahu cara-cara dia? Jangan skip video tau, tonton sampai habis. Tapi sebelum tu jangan lupa subscribe, tekan loceng ya. Like, share dan komen. Biar sahabat orang yang pertama yang akan dapat video terbaru daripada Kak Siti. Jom kita tengok bahan-bahan dia. Bahan dia adalah 1 kilo sotong. Dah siap bersihkan semua, buang kulit dia yang warna purple tu. Santan 1 mangkuk, kalau pakai kotak tu 1 kotak ya. Air asam jawa secukupnya. Okey, 1 biji buah tomato, dia belah 6. Cili hijau besar, kita belah 2 je. Serbuk kari daging dengan serbuk kari ikan. Yang ni Kak Siti komaikan dia lebih sedap. Okey, bahan tumis, cili padi, bawang merah, bawang putih, daun kari, hala bercampur, lengkuas dengan 2 batang serai. Dihiris semua bahan ni. Okey, bahan-bahan kisar. 2 biji besar bawang merah, 2 biji bawang merah kecil, kunyit hidup, halia dengan bawang putih. Okey, sebelum tu kita kisar bahan tadi tu. Lepas tu Kak Siti nak bancuh serbuk kari dengan air, 2 sudu serbuk kari daging, sama juga dengan 2 sudu serbuk kari ikan kita campur dengan air. Kalau nak blender sekali kat dalam bahan-bahan tadi pun boleh juga. Tapi macam kat ni Kak Siti campurkan bancuh dengan air. Kalau nak bancuh dengan air yang kita kisar tadi tu, bahan-bahan kisar tadi tu pun boleh, tak ada masalah. So ikut sahabat punya cara ya. Okay, kita bancuhkan bahan serbuk kari kita. Okay, kemudian kita panaskan minyak secukupnya. Okay, masak gulai ni Kak Siti memang pakai minyak lebih sikit sebab kita nak goreng kita punya rempah-rempah. Masukkan 1 sudu teh hala bercampur. Kalau tak ada boleh skip pun tak ada masalah. Okay, masukkan bawang merah, bawang putih yang dihiris. Ni bawang merah kecil bawang siam ataupun bawang rose. Kita tumis bahan ni sampai dia kekuningan ataupun layu. Masukkan serai, masukkan lengkuas. Lengkuas tu kat situ titik je, sama juga dengan serai. Masukkan daun kari. Daun kari ni Kak Siti pakai dalam 3 tangkai macam tu. Tumis sampai dia layu atau keperangan Okey, dia layu macam ni. Bila dia dah layu, kita masukkan bahan kisar tadi tu yang seperti ada kunyit hidup, bawang merah, bawang putih. Dan masukkan juga air bancuhan serbuk kari tadi ya. Serbuk kari ikan 2 sudu, serbuk kari daging 2 sudu Kak Siti pakai. Ni untuk sotong 1 kilo. Tumis ke semua bahan-bahan ni sampai dia betul-betul pecah minyak. Bawang tu semua dah tak ada bau. Kita tumis dia sampai betul-betul dia garing. Tumis dalam beberapa kali macam tu lah Kak Siti buat. Okay, dia dah kering macam gini kan. Dia dah keluar minyak betul macam ni. Kak Siti masukkan air perahan asam jawa. Lepas tu Kak Siti tumiskan lagi, bagi dia pecah minyak lagi. Kalau tak nak masukkan air asam jawa, nak masukkan air pun boleh juga. So kita tumis lagi, bagi dia lagi kering lagi sekali macam ni.
buat dalam 3 kali tumis macam tu lah. Kering, kita tumis lagi. Masukkan air, kering, kita masukkan lagi air. Dia dah kering sampai kali ketiga, dah macam ni. Dia dah betul-betul keluar minyak macam ni. Baru Kak Siti masukkan sotong . Sotong ni Kak Siti dah siap bersihkan apa semua. Tapi kita tak nak air ada kat sotong tu. Kita nak betul-betul sotong tu kering. Maksudnya kita bila kita cuci bersihkan tu, kita tapis . Buang air dia, jangan ada air sotong pun. Sebab nanti sotong dia dia akan mengeluarkan air . Dekat sini Kak Siti langsung tak ada guna air. Dia akan mengeluarkan air sendiri. Nanti sahabat akan tengok sotong dia akan mengeluarkan air. Ni Kak Siti pakai seko-seko . Besar-besar dalam besar tapak tangan macam tu. So yang batang lidi tu Kak Siti bila Kak Siti basuh, kita keluarkan kepala dia apa semua. Jadi Kak Siti masukkan kepala dia, Kak Siti cucuk pakai lidi tu, batang lidi tu balik. Kita sambungkan kepala dia dengan badan dia balik . Okay, lepas masukkan semua sotong tu, Kak Siti gaulkan sebati dengan kita punya bahan-bahan tumisan tadi tu. Dekat sini Kak Siti tak ada masukkan air . Dia dah mengeluarkan air sedikit. So kita masakkan separuh masak macam itulah . Masakkan dalam api yang sederhana. Kita terbalikkan, jangan lupalah gaul-gaulkan terbalik biar dia sebati dengan rempah serbuk kari kita tu. Masakkan dalam separuh masak macam itu. Lepas tu Kak Siti masukkan santan . Santan ni kalau pakai kotak tu, dalam satu kotak macam tu. Kalau kita beli tu dalam satu paket tu, dia dah siap perah tu, paket kecil tu dah boleh lah, dalam satu biji kelapa parut macam tu. Lepas tu Kak Siti masukkan lagi perahan air asam jawa . Sebab tadi kita pakai sikit, kita masukkan lagi perahan air asam jawa. Lepas tu tadi Kak Siti bilaskan Kak Siti punya santan tu dalam mangkuk. Kemudian Kak Siti gaulkan, tengok dia punya air sotong dia keluar. Jadi kita masukkan santan je kat situ. Nanti air sotong ni akan bagi dia bertambah lagi air dia. So Kak Siti tak ada masukkan air pun. Masukkan serbuk perasa. Kak Siti masukkan garam sedikit dulu secukupnya. Lepas tu Kak Siti masukkan Maggi cukup rasa. Kalau macam sahabat nak masukkan gula pun boleh juga, tapi Kak Siti memang tak pakai gula. Hanya masukkan Maggi cukup rasa, masukkan garam secukupnya. Kemudian kita masakkan api tu dah boleh slowkan sikit . Jangan bagi besar sangatlah, sebab nanti kan takut santan kita pecah dia, kita punya dah tak jadi masak gulai dah. Kita masakkan sampai betul-betul sotong ni mendidih. Masak. Kemudian jangan lupa rasa, kalau kurang boleh tambah perasa. Sotong dia gemuk-gemuk dah. Dia jadi berair sebab sotong tu mengeluarkan air. Walaupun kita tapis, dia mengeluarkan air lagi. Gulai lemak sotong Kak Siti. Masak, jangan lupa buat sambal belacan, makan dengan ulam-ulam. Ni Kak Siti masak, buat sambal belacan, ulam-ulam. Lepas tu buat telur dadar pun dah cukup dah, nasi panas-panas. Ni Kak Siti masukkan satu biji buah tomato. Masukkan cili hijau belah dua. Kalau nak masukkan terung pun boleh, nak masukkan kacang bendi pun boleh. Tapi Kak Siti tak pakai . Kali ni Kak Siti tak pakai kacang bendi ke apa semua, tak ada.
So Kak Siti hanya masukkan buah tomato dengan cili hijau besar tu belah dua je. Dan kemudian masak sampai betul-betul masak eh. Sesekali tu jangan lupa gaulkan. Dah cukup rasa apa semua, kita dah boleh tutup api. Ni Kak Siti dah siap nak proses hidang. Jangan lupa cuba resipi Kak Siti eh, gulai lemak sotong. InsyaAllah sedap. Jangan lupa buat sambal belacan, ulam-ulam sikit, telur dadar sikit. Okey, jumpa lagi di video Kak Siti yang berikutnya. Kalau sahabat ada cadangan untuk Kak Siti buat resipi yang lain, boleh komen dekat komen di bawah eh. Boleh bagi cadangan, insyaAllah Kak Siti cuba. Sama-sama kita cuba resipi ya. Okey, ni style Kak Siti eh. Jumpa lagi di video Kak Siti berikutnya. Assalamualaikum. Bye bye.